Alhamdulillah. Dalam bidak kita belakang. Jangan gigit boleh. Boleh tak jangan boleh isap. Boleh tak? Isap. Try tengok. Jangan sakit. Isap bukan gigit. Bodoh. Buka pintu kita Astagfirullah. Kamu tunggu. Sakit. Eh, tak kacau. Sudah, Cik Daud. Sudah, Cik Daud. Sudah, Daud. Sudah, hitam. Sudah, Daud. Tidur. Umpama mimpi. Tidur. Tidur. Umpama mimpi dalam mimpi. Tidur. Daud, anak nangis, anak nangis. Faham apa? Iyalah aku nak jadi rumah tak jadi. Hantar. Faham apa? Faham apa? Jangan. Jangan. Anak tu. Anak. Bapak dia. Tiada ku sangka sejak detik itu kau umpama mimpi dalam mimpi. Ida, dengkau. Hah? Sakit ya. Tadi buat apa? Abang. Pelan-pelan. Lembut. Dia laju buruk pelik kan. Majun Selasa. Hei, dia kau mana? Meji. Dia lebih kurang aku mati dalam tim. Eh? Pihak tu cina. Wei, video tengah rekod ni tak rokok. Buang. Nanti tu anak saya. Biar. Mati dia. Apa? Apa? Nak tidur juga. Jangan mana? Ini memang ini. Tak. Tidak. Tepuk Daud. Dengok. Bukan jantung. Itu kantung.
umpama mimpi. Dalam mimpi. Kayak dah tidur ni. Allah, awak buat sakit. Vibration. Jangan adik tidur. Anak tidur. Yang siui. Kakak usik. Tiom. Tiom. Betul je anak amu tidur. Kau, duduk terlebih. Betul lah ni. Duduk terlebih. Sini. Kacau tak siap. Ada. Sangkut kaki. Sangkut kaki. Selamat. Ah, tepuk sikit. Azan ni sikit. Azan. Macam lollipop. Kita aja buka kan. Kita aja buka. Atau balik. Eh? Okey, makan cepat kakak. Orang-orang ni mana duduk kedai. Eh, di mana duduk kedai dah? Hey. Hey, apa cakap aku tidur kat kamu? Tidur kat abang. Hei. Hei. Tidur kat apa? Tidur kat Remy. Hei. Dodo tak boleh. Hei. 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 Siapa tu? Siapa tu? Mak peti ais. At the black. Hei. Kau apa? Pengganti siapa? Pengganti siapa? Hei, hei. Ganti siapa? Tidak boleh padai. Tangan, tangan. Tidak balik. Tangan, pasang. Tak, gosok, gosok. Jangan tak gosok, gosok. Gosok. Kamu ingat itu patung. Baik hai lu, Rido. Ya, nak bang. Habis telinga dia. Nyang. Capang. Nyang. Siapa nama bang? Sakit. Sakit. Ya. Ibu tak sadar. Ya, abang free. Ya, abang free. Jangan sekali. Wakanda forever. Basah balik ya. Makan dah goreng. Makan cepat. Jangan main pagi. Makan cepat. Sakit. Tu dia makan cepat. Makan cepat. Makanlah cepat bodoh. Cepat. Orang nak tok dia tadi. Orang nak tok dia. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Main hidung lagi ha. Dah bersih. Sini je. Tak apa tu apa tu. Tak geli pun. Dia tak geli dia. Tak geli dia.